this kita akan guna Google Classroom untuk inilah MOE ya. Okay, so kita tengok ada yang dah record eh. Record meeting. So thank you. So saya ambil lah kelas kelas ni. So kita ambil classwork. Okay, manual amali SEM 1. Okay, so kita tengok dulu manual amali. Boleh nampak ke screen saya? Nampak, madam. Boleh. Okay. Sekejap eh. Okay, eksperimen 1 saya kata semalam saya tak nak buat. Okay, so kita tengok kepada eksperimen 2. Okay, so eksperimen 2 adalah acid-based titration, which is determination of the concentration of hydrochloric acid solution lah. Okay, so kalau kat sini face-to-face 2 hours lah, sebabnya face-to-face tu maksudnya kita buat eksperimen tu lah 2 jam. Non-face-to-face adalah yang tak ada lah, tak ada non-face-to-face. Tak boleh buat eksperimen tanpa face to face. Okay, tapi untuk sekarang memang kita buat online, terpaksa menggunakan video lah. So introduction dia kata titration is a lab technique used to determine the concentration of a solution using another solution with a known concentration. Okay, so dia melibatkan titration technique sebenarnya. So since that awak tak buat eksperimen, so tak ada lah teknik titration dalam diri awak. Melainkan awak memang ada buat eksperimen semasa di sekolah dahulu. Okay. Sayang sekali lah sebab titration teknik ni sangat-sangat penting untuk awak apply di universiti nanti sekiranya awak further dalam bidang chemistry lah. Okay. So kalau awak tak further dalam bidang chemistry, tak ada masalah lah untuk titration teknik nanti. Okay, sebab kalau dekat EU nanti memang a lot of titration kita akan buat. Okay, so standards in acid-based titration. Okay, one of the solution involved in a titration is used as a standard solution. Okay, kita akan guna standard solution. A primary standard solution is prepared by dissolving an accurate weight pure solid of a known molar mass in a known volume of distilled water. Okay, standard solution ni di-prepare, maksudnya disediakan biasanya menggunakan weight pure solid. Maksudnya kita gunakan solid lah. Solid, tahu kan solid? Solid, saya susah nak translate dalam bahasa Melayu. Maksudnya kita akan timbang dulu dalam keadaan pepejal tu, okay. Tapi standard solution ni tak semestinya dalam bentuk pepejal. Boleh juga dalam bentuk cecair. Yang mana kita tahulah dia punya molar mass dia. Okay. A primary standard is used to determine the molarity of other standard solution. Daripada primary standard solution tu kita boleh tahu the secondary standard. Okay, contohnya kita gunakan oxalic acid dan juga potassium hydrogen phthalate ni. Okay, kita tahu primary used to determine the concentration of base untuk tentukan the secondary standard lah. So biasanya standard solution ni melibatkan acid dan satu lagi melibatkan base lah. Okay, nama pun titration. Titration biasanya melibatkan neutralization reaction. So the sodium hydroxide solution used in titration need to be standardized because they contain impurity. Okay, solid NaOH is hygroscopic. Dia absorb moisture lah. Okay. It is difficult to obtain its accurate mass. So the standardized NaOH becomes the secondary standard and can then used to determine the concentration of other acid used such as HCl acid. So senang kita maksud dia macam ni lah. Kita ada acid, kita ada base. Okay, okay. Katalah acid itu adalah the primary standard solution. So of course the base will be the secondary standard solution lah. So of course kalau kita nak tahu
berapa concentration of base, which is secondary standard solution. Of course, kita kena tahu dulu concentration, volume untuk the first primary standard solution tu. Tu je lah. Faham tak? Okay, tak faham pun tak. Madam, ada orang nak masuk tapi tak lepas. Oh, ada orang nak masuk. Itulah saya tak tahu kenapa tak lepas nak admit ni. Kalau awak guna account MOE, awak tak perlu saya admit tau. Sebab saya punya PC problem nak admit. Saya pun tak tahu kenapa hari ni lah. So, siapa yang dah masuk ni? Kasrina. So, Kasrina baru masuk. So, saya tak tahu. Okay. Sekejap. Mana tadi? Mana lab saya? Okay. Oh, dia back balik kepada... Okay, equivalence point dan juga end point. So, saya, awak baca sendiri, saya cuma cerita je lah macam mana equivalence point. Equivalence point adalah di mana point untuk titration tu dia react completely. Maksudnya, katalah untuk nak neutralizekan acid, okay, kita menggunakan phenolphthalein biasanya. So, the colors of phenolphthalein adalah colorless. Kalau nak menunjukkan yang dia dah capai equivalence point, dia akan change to pale pink. Okay? So equivalence point di mana cukup-cukup sahaja base diperlukan untuk neutralize the acid tu. End point maksud dia once the phenolphthalein solution tu change the color into pale pink, maksudnya dia dah cukup-cukup dah. Dah capai end point dia lah untuk neutralize the acid yang dekat bawah tu. Faham ke tak? Okay, dia macam ni lah. Siapa tak faham? Kurang faham. Kurang faham. Okay, dia macam gini. Okay. Ini adalah base lah. Base tu... Ni dekat dalam burette. Okay, base biasanya kita guna dekat dalam burette. Okay, dekat dalam ni adalah acid lah. Dalam conical plus adalah acid. So, ini adalah titration. Ini kita panggil dia titration. Okay, so base ataupun alkali, basic ataupun alkali ni, okay, dia akan masuk dekat dalam acid. So, katalah acid tu adalah acid HCl yang mana dia 25 mil. Okay. Concentration dia katalah, tak kisah concentration dia berapa. So, asalnya this color adalah colorless tau. Okay. Colorless ni. Okay. So, bila dia drop, kita drop the base tu masuk dekat dalam acid ni. So, tak ada apalah. Nanti bila masa yang dia capai end point, bila mana the colors of the ni dia dah change into pale pink. Okay, dia dah change to pale pink, so kita akan stop the titration. Ini yang kita panggil dia sebagai end point. Maksudnya once dia change to one drop, satu drop jatuh, terus dia tukar color pale pink. Stop lah. Itu yang kita panggil dia sebagai end point. Okay. Pada keadaan ini, kita panggil dia adalah equivalence point. Equivalence point bermaksud di mana point cukup-cukup sahaja base tu diperlukan untuk neutralize the acid. Sebenarnya dia lebih kurang, maksud dia lebih kurang sama. Tapi dia benda yang sama tapi maksud dia berbeza. Yang end point ni once the change to pale pink, dia dah achieve end point.
Kalau equivalence point bermaksud volume yang diperlukan cukup-cukup completely nak neutralize the acid. Ha, itulah maksudnya. Kenapa dia cukup-cukup? Ha, bila sampai end point, dia akan achieve equivalence point. Ha, macam itulah. Faham tak? Okay ke? Okay. Okay. Any question so far? Tak ada eh? Madam. Okay. Yeah. Yang ni memang yang titration ni memang yang sama dengan belajar waktu sekolah menengah eh? Haa, sama je. Okay. Okay, so preparation of standard solution. Awak dah baca ke belum yang ni? Dia sama je macam kat dalam video. Okay. Yang standardization of an AOH pun sama je yang macam dekat dalam video. So, saya tak explain dah lah. Okay. And determination of the molar mass concentration of HCl solution. Yang ini pun dah ditunjukkan dalam video. Okay. So, kita pergi kepada macam mana nak buat lab report. Okay, lab report SEM 1. Okay, ni. So sebenarnya ini adalah lab report yang akan awak buat untuk practical test nanti. Sama sahaja. Okay. So macam mana? Okay, student name awak tulislah nama awak, matric number, class, semua ni kan? Okay, objektif. Sekejap, saya nak download. Boleh download tak ni? Sekejap. Tak boleh tulis lah. Ini boleh tulis tak? Saya download dulu kejap supaya saya boleh conteng. Okay, so first awak tulislah nama awak. Okay, matric number, class, eksperimen. Okay, eksperimen 2 lah. Okay, eksperimen 2 tajuk kita tadi. Tajuk kita adalah acid base titration kan? Sekejap. Tajuk kita tadi adalah acid base titration. Okay, so ni lah. So kita punya tajuk adalah acid eksperimen 2, acid base titration. So kita akan ambil, oh, tak boleh lah pula kat sini. Okay, so acid base titration. Okay, so objektif kita ni, mana nak dapat objektif ni, kita akan ambil, susahlah dia akan back balik. Sekejap, saya kena, sekejap eh. Saya download lah sekejap. So tadi. Okay, eksperimen 2, page 13. Okay, objektif tu adalah ni. Ni adalah objektif. To prepare standard solution. Ini adalah objektif kita lah. Okay.
prepared a standard solution of oxalic acid, standardized 0.2 molar NaOH solution, determine the concentration of HCl solution, acquire the correct technique of titration. Tu adalah objektif kita. So, awak akan buat mana pula yang tadi eh? Experiment 1. So, objektif tu awak akan masuk dekat dalam sini lah. Okay? Faham ke tak? Faham. Okay. Faham. Introduction. Introduction. So, kalau untuk practical test nanti, saya rasa awak print sahaja eksperimen 3 tu. Awak salin je lah objektif tu. Awak boleh tengok. Itu kelebihan yang awak online. Awak online practical test untuk lab report. Kalau awak buat dekat face to face dengan saya, awak kena hafal objektif, awak kena hafal introduction semua. Okay, so introduction pula, okay, untuk introduction, so untuk introduction, kita guna yang ni. Ada banyak introduction kat sini kan? Ni adalah introduction. Tapi awak tak perlu tulis semua. Awak kena cari the important keyword sahaja. So kat sini apa yang penting adalah titration ini adalah apa? Untuk determine the concentration using another solution with a known concentration. Itu poin yang pertama. Biasanya kita nak dalam 5 to 6 poin sahajalah untuk introduction. Okay. So, poin yang kedua adalah apa? Okay. A primary standard solution is prepared by dissolving an accurate weight. So, ini adalah the second introduction. Poin ketiga, primary ni determine untuk molarity known as a secondary standard solution. Ni point ketiga. Okay. Then sekejap. Because they contain solid. Yes, you could. Okay, tak penting dah. So, apa dia equivalence point? Equivalence point is the point in a titration which the added titration react completely with the electrolyte. So, ni adalah point keempat and last one adalah the point at which the indicator change color is called the end point. So, ada 5 point kat sini. Tak perlu salin semua. Okay. Sama juga dengan eksperimen 3 nanti saya akan inform lah mana point-point yang penting yang awak perlu tulis untuk tulis dalam lab report nanti. So, awak tulis baliklah point yang ini. Okay. Lepas tu, eksperimen satu. Okay, so settle dah untuk introduction. Okay, procedure. Kalau tengok kat sini, dia kata write in passive sentence. Okay, so write in passive sentence. Okay, so ni, procedure semua ni ada part A, ada part B dan juga ada part C kan? Ada 3 part kat sini. So, awak kena past tense kan? Passive sentence. Macam mana nak past tense kan ayat ni? Okay. Contoh, prosedur nombor 1. Weight to the nearest 0.01 gram about 3 grams of hydrated oxalic acid. So, macam mana? So, awak akan kata 0.01 gram 3.0 gram of hydrated oxalic acid was weighed to the nearest 0.0 gram in a 50 ml beaker. Macam tu lah. Okay, yang kedua, pasifkan ayat. Kalau aktif, ayat aktif, add approximately 30 ml distilled water to dissolve the oxalic acid. So, awak kata apa? This 30 ml of distilled water was added to dissolve the oxalic acid. So bila ada past tense dia akan ada ed macam tu lah. And ada was semua. Maksudnya
past tensekan ayat itu. Boleh ke? So part 3, part 4 sampailah habis part C sampailah step keempat. Kena saling balik tapi saling dalam bentuk passive sentence. Okey tak okey? Setakat ni? Okey. Okey. So settle untuk prosedur. Okey, result. Okey, result kita akan bagi dah siap-siap macam ni lah. Okey. Untuk eksperimen 2 ni, result dia saya tak bagi lagi kan? Okey, sekejap eh. So result untuk eksperimen 2, kita pergi ke Google Classroom sekejap. Soalan pre-lab. Okay, test run eksperimen 2. Okay, so this is the result. Okay, saya cut dulu this result. Okay, ini adalah results untuk eksperimen 2. Okay. So yang ni, ni tak boleh padam dah. Okay, tak apalah. Saya hantar nanti dekat dalam grup WhatsApp result tu. So awak tulis je lah dekat result dia. Salin sahaja result yang saya bagi tu. Okay. Lepas tu untuk calculation. Okay. Kita ada discussion terus. Sekejap, dia tak ada calculation ke? Terus result. Okay. Dalam discussion, okay, dalam discussion mesti ada calculation. If any lah, graph tak ada lah. Tak ada graph. Compare result with theory, precaution dan juga error. Okay, so untuk eksperimen 2 tu, okay, tadi yang kita tengok tadi, result dia. So ini adalah result tadi. Okay, untuk part A, ini result dia. 3.0 moles of oxalic acid. Okay, ni biasanya titration ni kita buat 4 kali titration. Sebab tu kita dapat 4 result. Okay, untuk part C pun sama juga. Kita buat titrate 4 kali. So that's why kita ada 4 result. So untuk dapatkan nilai average dia, so kita tambahkan semua. Kecuali gross. Gross kita tak campur. Kita akan ambil bacaan untuk first, second dan juga third titration sahaja. Gross ni adalah bacaan kasar. Mungkin terlebih, mungkin terkurang. So sebab tu kita tak consider. Okay. So dapatkan average volume of NaOH. Sama juga dengan part C. Gross tu kita tak ambil. Okay. Kita ambil untuk first titration, second dan juga third titration lah. Dapatkan average. Kemudian awak akan buat calculation. Okay. So kalau ikut nilai teori untuk concentration of NaOH adalah concentration of NaOH adalah 0.1970 molar. Itu adalah kalau ikut teori. So kalau awak buat eksperimen, dapat ke tidak ikut teori? Since that yang ni memang saya bagi. So jawapan dia memang akan 0.1970 lah. Okay. Untuk concentration of NaOH, awak akan dapat 0.1968. Okay. Lepas tu precaution step. Precaution step ni banyak lah. Awak kena fikir apa precaution yang awak dah tengok video. So awak kena fikir apa precaution yang diperlukan semasa eksperimen. Ini pun markah. Habislah. Okay,
Sebab dalam discussion mesti ada calculation tadi, nak calculate the concentration of NaOH dan juga HCl. Compare result tak ada lah sebab awak tak buat eksperimen. Memang satu kelas dapat result yang sama. Precaution dan juga error. Okay. And last one adalah conclusion. Conclusion adalah menjawab kepada objektif. Okay. Nak jawab kepada objektif, contohnya objektif kita tadi adalah apa? Prepare a standard solution of oxalic acid. Tak ada lah. Awak memang tak prepare, so tak perlu buat objektif. Standardized 0.2 molar NaOH pun tak ada juga sebab awak tak buat eksperimen tu. Determine the concentration of HCl. So, awak dah buat calculation, so awak punya conclusion the concentration of HCl is berdasarkan kepada calculation awak tadi. So satu sahajalah conclusion dia. Conclusion tu menjawab kepada objektif yang sesuai lah. Okey ke tak okey untuk lab report? Boleh? Madam, lab report buat dalam kertas kajang tak apa ke? Memang kena buat dalam kertas kajang pun. Nak buat dalam kertas apa lagi? Ingat nak print yang ni. Ha, tak apalah. Oh, tak boleh print. Sebab yang ni lain. Ni untuk eksperimen satu. Okay. Okay. So, awak buat objektif. Mesti ada objektif. Mesti ada introduction. Mesti procedure. Write in passive sentence. Okay. Result nanti saya akan bagi dalam bentuk WhatsApp. Lepas tu discussion. Discussion mesti ada calculation, precaution dan juga error. And last one adalah conclusion. Itu sahaja. Okay. So saya bagi, ada apa-apa soalan tak berkenaan dengan lab report ni? Madam, introduction tu dalam satu paragraph ke? Tak mesti dalam point. Saya dah bagi dah tadi kan, point 1, point 2, point 3, point 4, point 5. So, tak payah paragraph kan? Tak payah. Okay, satu lagi untuk subjek kimia, awak memang kena jawab dalam bentuk point form. Okay, bukan dalam bentuk paragraph macam biology tu, tak. Okay, final exam kalau awak kena balik college dan juga kena sit for the exam untuk jawab subjective questions, sama. Mesti jawab dalam point form. Kita tak baca karangan nak marking. Okay? Lagi? Ada apa-apa lagi soalan? Ada. Boleh ulang balik ayat yang untuk conclusion. Dia satu ayat je kan? Conclusion. Conclusion satu ayat je lah. So, tadi objektif determine the concentration of HCl kan? So, conclusion dia adalah the concentration of HCl is apalah daripada calculation yang awak dapat tadi dalam unit molar. Satu je lah. Okay, thank you, Madam. Okay, lagi? Lagi? Tak ada eh? Okay, so kalau tak ada, ada? Okay, so kalau semua faham berkenaan dengan lab report ni, so saya bagi tempoh masa satu minggu untuk awak siapkan lab report ni lah. So awak akan hantar pada saya selewat-lewatnya pada hari Rabu minggu depan pukul 12 malam. Okay, saya akan letak dekat dalam Google Classroom MOE Google Classroom yang Gmail sebelum ni saya dah tak nak guna dah. Okay, awak boleh live ke, awak boleh remove ke, ikut awak lah. Okay. So kita akan gunakan Google Classroom MOE ni. So saya akan letak satu folder untuk penghantaran amali eksperimen 2. Penghantaran lab report eksperimen 2. So semua kena hantarlah dekat situ. Okay. Okay. So kalau tak ada apa-apa, saya nak stop dulu. Sekarang pukul, yes. Perlu tulis berapa error dalam lab report. Oh, lab report.
Normally precaution step 5, error 3. Okay, thank you, madam. Okay, so total 8 lah dekat situ. Okay. Lagi ada? Tak ada. Okay, so kalau tak ada, saya stop dulu. Sekejap lagi awak akan join juga dekat sini kan? Okay. Nak stop berapa lama? Awak dah breakfast ke belum ni? Belum. Awak pergilah breakfast dulu sekejap. Dalam pukul 9 suku kita on balik boleh? Boleh. Okay. Okay. Saya akan on sahaja this meet. Okay, saya on sahaja meeting ni. So, dalam tempoh setengah jam ni saya buka lah pada sesiapa yang rasa confused lagi dengan limiting reactant ke mole concept ke yang nak tanya lagi untuk chapter 1. Okay? Okay, thank you. Yang tak breakfast boleh pergi breakfast dulu. Yang rasa dah breakfast nak tanya soalan, okay saya tunggu kat sini. Bolehlah nak tanya apa-apa soalan. Awak boleh live group dulu ya. Jimat sikit data. Kalau tak habis data. Kalau tak live group. Kalau tak nak live pun tak apa, tak ada masalah. Kita akan jumpa balik pukul 9 suku nanti. Yes, ada apa-apa soalan? Madam, sebelum